sikit. Yeah. Macam hari lain tak nakal kan? Jadi, kita akan buat baseball bat fan skin Pang Princess dalam game Mobile Legends. Tanpa melengahkan masa, jom kita start. Okey, mula-mula kita nak buat tube untuk body dia. Kita boleh pakai manila cut atau cardboard yang fleksibel sikit. Kita roll dia dan tape sepanjang line dia ni. Atau kalau nak cepat, kita pakai tube yang dah ada je. Senang. Saya pakai tube ni, tube gambar kot. Entahlah, dah lama dah dapat benda ni. Now, nak bagi dia ada grip sikit, saya pakai pipe PVC 1 inci. Tapi yang saya ada ni pendek sangat. So, saya pakai yang panjang lagi. Tapi diameter dia kecil lah sikit. Panjang dia saya refer baseball bat standard dalam 42 inci. Dan, ambil ukuran tube kita sebab nak buat core dia. Supaya batang handle akan duduk tengah-tengah. Bahagi dua ukuran tadi tu untuk jangka lukis kita. Ambil cardboard yang kukuh sikit, lukis bulatan tu. Dan, potong dia keluar. Test fitting satu kali. Longgang sikit. Now, buat bulatan saiz pipe kita tadi tu. Dan tebuk lubang dia. Test fitting pipe satu kali. Dan saya cabut kepala tube ni. Kalau hampa tak ada, tak apa. Guna je cardboard tadi tu sebagai pengganti nanti. Masa untuk gum. Saya pakai hot glue. Sapu dekat sekeliling tengah ring ni. Dan lekatkan pipe dia. Dan saya apply dekat penutup ni. Tapi kalau hampa tak ada, skip je benda ni. Anyway, saya lekatkan dia supaya pipe kita akan sentiasa berada di tengah tube nanti. Lepas tu, saya lekat satu lagi ring dekat tengah-tengah. Dan kita masukkan ke dalam tube kita. Lekat gam lagi supaya tak tercabut nanti. Last sekali, penutup hujung ni. Selitkan gam dia dan bagi dia lekat elok-elok. Saya pakai 3 ring, tapi kalau hampa nak lagi kukuh atau pakai manila cut untuk tube, eloklah buat banyak ring lagi. Now, saya nak selitkan pipe 1 inci tu, tapi tengok dia longgang sangat pula. Jadi, kita tape pipe tengah dengan masking tape sampai tebal. Sapu-sapulah gam sikit supaya handle kita tak terkeluar nanti. So, selitkan handle nice and slow. Yeah. Saya tak percaya gam akan tahan lasak sangat. So, saya screw terus dia. Senang, ambil hampa mau apa lagi. Sekarang, nak buat cone dia dekat tengah ni. Saya pakai A4 je dulu buat template dia. Lukis line mana yang berkaitan. Potong bentuk dia. Lepas tu, kita ambil cardboard nipis macam kotak cereal, kotak kek macam tu. Tekak bentuk dia. Dan lepas tu, potong dia keluar. Dah ada bentuk tu. Kita lekatkan dia dengan hot glue lagi. Sapu dekat hujung-hujung ni. Lekat dia bagi duduk kedudukan betul dulu. Dan lekat bagi habis. Bila dah kering semua tu dan position pun dah elok, masa untuk trim lebihan dia. Okey, cantik. Lepas tu, saya tape dia punya tempat pertemuan dua jasad bersatu ini. Cek sikit. Okey, untuk pommel dia ni atau kalau baseball panggil knob, saya pasang double-sided tape. Lepas tu saya gulung cardboard bagi bulatan semakin tebal. Buatlah beberapa lapis sikit sampai puas hati. Dan saya masking tape keliling bagi kemas.
Lepas tu pakai cardboard nipis, lekat dekat hujung dia bagi supaya tutup lubang dia tu. Now saya ambil leftovers cardboard file saya ni, dia cardboard kerah. Kita nak buat penutup kepada bed kita ni. So tekap bulatan tube ni dan potong dia. Test size dia sikit. Okey, ni optional je. Saya potong bucu-bucu dia ni supaya membulat sikit. Tapi hamba boleh je biar dia petak je. Ikut kerajinan lah. Kalau rajin, trim macam saya ni. Keliling bulatan tu. Cek sikit. Dan gam dia siap. Cek sikit. Cukup lah. Basic shape kita siap. Boleh main baseball dah dengan bentuk ni. Now, saya nak bagi finishing dia halus, smooth sikit. Saya ambil wallpaper yang macam stiker tu. Saya start dengan cone dia dulu. Tekap bentuk template tadi yang kita ada tu. Potong keluar. Lepas tu, kita lekatkan dia. Buat slow-slow, jangan rush. Kalau ada kecacatan sikit, kita bakar je dia. Kita panaskan dia bagi dia kecut sikit guna heat gun ke, hair dryer ke, ataupun guna api macam saya ni. Panaskan dan gosok-gosok dia. Dan balut keliling body dia yang lain. Wallpaper saya tukar warna sebab ni lagi banyak. Putih dah tinggal sikit, so yeah, okay. Tutup atas ni sekali. Yeah, slap that thing. Okey, sebelum cat, saya balut masking tape di sini sebab kita nak lekat spikes tu nanti. So, ikut jalan saya dulu. Okey, start spray warna pink-pink gitu. Cantik. Dia punya knob ni saya spray warna silver. Untuk grip dia, kalau hampa ada grip badminton macam tu, pakai yang tu, lagi elok. Kalau tak ada, pakai je lah tape apa yang ada. Saya pakai duct tape warna hitam ni. Senang. Balut je, siap. Okey, cabut masking tape tu dan potong lebih sikit wallpaper tu. Sebab kenapa kita cabut tape tadi? Sebab nak bagi double sided tape kita ni lekat terus pada tube bawah ni. Jadi spikes kita akan lekat directly kepada tube body ni. Anyway, ambil cardboard nipis, lekat dia keliling. Sekarang untuk spikes dia, just buat cone je. Saya buat template dulu, lepas tu kita guna cardboard nipis. Lekat-lekat, okey. Buat 6 biji. Now, saya lekat guna hot glue je. Sapu-sapu sikit, lekat. Buat dekat ke-6 spikes kita. Acek sikit. Sebelum cat, kita balut dulu semua pink-pink ni. Tape dia supaya tak lari cover. Dan kita spray warna emas, kasih bling-bling sikit. Yeah. Dah kering tu, cabut tape keluar. Cantik. Okay, last one. Tulisan girl. Ni, saya dapatkan font dan size yang sesuai dulu. Untuk nak buat stiker, ambil wallpaper size sesuai. Lepas tu, saya pakai spray chrome silver. Dia silver yang extra berkilat sikit. Shiny. Dah spray, kita gunting ikut bentuk huruf tu. Untuk nak lekat, buat guideline dulu guna masking tape. Lepas tu, lekat dia kasih lawa. Dah siap lekat semua tu. Cek sikit. Kita sudah siap.
nak buat baseball bat Fanny. Dia panjang dan keras. Yes. Untuk saiz dia ni, kalau hampa nak buat kecil sikit, hampa boleh je guna macam tin potato ni ke. Ataupun kalau ada tin spray yang dah nak habis dah tu, ataupun dah habis, boleh pakai je. Ikut kreativiti hampa. Untuk tulisan girl ni, dia kalau dalam game dia belah sini. Sebab dia pegang tangan belah kiri and then dia gantung sebelah ni macam ni. So boleh baca girl macam ni. Tapi bila kita pusing dia pula, pusing karakter tu pula, tengok dia jadi macam mirror. Apa pasal tu awak dia tu? Tapi saya ambil inisiatif untuk buat macam profile picture dia, dia tulisan girl belah sini. Macam tu. Jadi kalau saya pusing belah sini boleh baca girl, and then belah sini pun girl. Yeah. Girl, you nice deh. Benda tak penting tapi bolehlah nanti orang argue lah kan. Whatever. Yeah. Saya tahu dia satu set dia ada baseball bat dengan pedang sebelah kanan dia, tapi yang tu nanti. Bukan esok, bukan minggu depan, tak tahu lagi. Yeah. Tapi sementara tu kita nak main-main dulu kan. Kita nak berlakon acah-acah jadi Fanny kan. Jadi kita start lah. Kita nak buat kostum dah konon. Kita tape buah chest kita. Yeah, sensor sikit. Yeah. What the heck, man? Sekali ya? Belah. Parents kalau mau hampa biar anak hampa tengok apa-apa. Dan ambil lah apa-apa jaket yang warna pink-pink sikit. Pakai. Dia pakai tak habis tau. Dia macam dekat bawah bahu sikit. Kalau ada bulu-bulu tu, yeah, cantik sikit. Lepas tu, shuang, topi sengit. Yeah. Ada. Belum nak? Belum ni. Macam, Fanny ke funny? Jadi, sekian saja. Handmade lah. Tak kata apa pun. Macam tu kita buat. Tanpa melengahkan masa. Jom kita start. Oh dear.